Sermone pagi runo turcin ke 12 Sermai Brisbane. Pengara boleh birna apa meda benong lis bibit. Ko bombo te roci ke roci aku. Eta sa sangat to do cugina buru-buru minati waro tang nak kelo. Bong ini kuat. Lesi vale nak kelo me. Ko sigina nombol na bong sigina. Turanga no hay ni matar.